Dialek Melayu Sarawak mencerminkan identiti dan budaya unik masyarakat Sarawak serta berbeza daripada bahasa Melayu standard dari segi fonologi, morfologi, sintaksis dan semantik. Setiap golongan kata seperti kata nama, kata kerja, kata adjektif dan kata tugas memainkan peranan penting dalam komunikasi harian masyarakat setempat. Perbezaan dalam dialek ini turut dipengaruhi oleh bahasa lain seperti Iban dan Melayu. Oleh itu, kajian dan dokumentasi terhadap golongan kata dalam dialek ini penting untuk memelihara warisan linguistik yang berharga. Objektif kajian yang dipilih oleh pengkaji ialah yang pertama, mengenal pasti golongan kata yang terdapat dalam dialek Melayu Sarawak. Yang kedua ialah menguraikan golongan kata dialek Melayu Sarawak dengan memberikan contoh penggunaannya dalam ayat. Apakah yang dimaksudkan dengan kata nama? Kata nama merujuk kepada orang, tempat, benda, haiwan atau konsep abstrak Serta berfungsi sebagai subjek, objek atau pelengkap dalam ayat. Terbagi kepada enam iaitu kata nama am, iaitu secara umum, kata nama khas secara khusus, kata ganti nama diri iaitu terbagi pada tiga, kata ganti nama diri orang pertama iaitu nama penutur, kata ganti nama diri orang kedua iaitu lawan bicara dan kata ganti nama diri orang ketiga iaitu orang yang sedang dibicarakan. Seterusnya kata ganti nama tunjuk iaitu untuk tempat dan benda, kata ganti nama tanya adalah untuk menanyakan soalan dan kata ganti nama tempat untuk menanyakan lokasi. Berikut merupakan contoh-contoh kata nama dalam dialek Melayu Sarawak. Yang pertama kata nama am, usak iaitu nama am bagi haiwan, penjan iaitu nama am bagi benda, gere iaitu nama am bagi orang. Yang kedua kata nama khas, contohnya Sungai Raja iaitu nama khas bagi sungai, Datuk Sri Siti Nur Haliza, iaitu nama khas bagi orang, Bidayuh iaitu nama khas bagi kau. Yang ketiga kata ganti nama tunjuk iaitu digunakan untuk menunjukkan arah dekat ataupun jauh. Tok iaitu untuk arah yang dekat. Ya iaitu digunakan untuk arah yang jauh. Yang keempat kata ganti nama tempat iaitu Sitok untuk arah yang dekat. Sia untuk arah yang jauh. Sinun sama juga digunakan untuk menunjukkan arah yang jauh. Yang kelima, kata ganti nama tanya terbagi pada enam iaitu siapa untuk menanyakan siapa iaitu untuk menanyakan orang. Kena untuk menanyakan sebab ataupun alasan. Gine untuk menanyakan sebab ataupun langkah. Sine untuk menanyakan tempat ataupun lokasi. Apa digunakan untuk menanyakan benda ataupun alasan. Bila digunakan untuk menanyakan masa ataupun waktu. seterusnya kita akan beralih kepada kata ganti nama diri yang pertama iaitu bagi menggantikan nama penutur. Kami Iaitu saya Kami orang Kami Kata ganti nama diri yang kedua pula Adalah untuk menggantikan Nama lawan bicara Kita Yang bermaksud awak Diri Juga awak Dan kau Juga bermaksud awak Namun kau Hanya sesuai digunakan untuk kenalan yang rapat Ataupun uh, Seseorang yang Sebaya Namun jika ia digunakan um, Dengan orang yang Berusia Maka ia dianggap kurang ajar Seterusnya kata ganti nama diri yang ketiga nya dan sidak nya adalah untuk dia Tunggal Dan sidak Mereka Dalam kuantiti yang ramai Iaitu jamaah Menurut Nick Karim dalam kajian Esa et al. 2021, kata kerja didefinisikan sebagai satu golongan kata yang digunakan untuk menunjukkan perbuatan, perlakuan atau keadaan melakukan sesuatu. Kata kerja juga terbahagi kepada dua jenis iaitu kata kerja aktif transitif dan kata kerja aktif tak transitif. Kata kerja aktif transitif digunakan untuk menunjukkan perlakuan yang dilakukan terhadap orang atau benda yang dikenali sebagai objek atau penyambut kepada kata kerja yang digunakan tersebut. Kata kerja ini sejenis kata kerja yang boleh dipersifkan. Kata kerja aktif tak transitif merupakan kata yang digunakan untuk menunjukkan perbuatan yang dilakukan oleh pelaku terhadap diri pelaku sendiri dan tidak memerlukan memerlukan objek atau penyambut. Kata kerja atur dan ambil dalam dialek Melayu Sarawak tergolong dalam jenis kata kerja aktif transitif kerana kedua-duanya memerlukan objek untuk melengkapkan maksud ayat. Kata kerja ini menerima imbuhan awalan nge seperti dalam kata ngatur dan ngambi yang menunjukkan ayat berada dalam bentuk aktif. Sebagai contoh, dalam ayat ibu ngatur buku adik di bilik, kata ngatur ialah kata kerja aktif manakala buku ialah objek atau penyambut kepada kata kerja tersebut. Apabila ayat ini dipasifkan menjadi buku adik diatur ibu di bilik, kata ibuku yang hak asalnya objek berubah menjadi subjek. Perkara yang sama berlaku pada pada kata kerja ambil. Contohnya dalam ayat, abang ambil pinggan di dapur. Kata pinggan ialah objek dan apabila dipasifkan menjadi pinggan di ambil, abang di dida dapur. Ia berubah menjadi subjek. Ini membuktikan bahawa atur dan ambil mempunyai ciri-ciri utama kata kerja aktif transitif iaitu memerlukan objek dan boleh dipasifkan. Kata kerja ini juga terbahagi kepada dua jenis iaitu kata kerja aktif transitif berpelengkap dan kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap. Bagi kata kerja aktif transitif berpelengkap, contoh kata kata dalam dalil menulis rawak ialah diam. Kerana ia memerlukan unsur pelengkap untuk menjadikan ayat yang lengkap. Sebagai contohnya, dalam ayat, hari kecil kami diam di kampung tu. Frasa sendi nama di kampung tu merupakan pelengkap kepada kata kerja diam. Tanpa frasa tersebut, ayat akan menjadi tidak gramatis atau tidak lengkap dari segi maknanya. Sementara itu, kata kerja nangga dalam ayat aman ngembak anaknya nangga wayang rah sama mo juga tergolong dalam kata kerja aktif tak transitif berpelengkap. Kata wayang ialah pelengkap kepada kata kerja nangga, manakala frasa rah sama mul hanyalah unsur keterangan yang menerangkan lokasi dan bukan pelengkap. Ini menunjukkan bahawa walaupun kata kerja ini tidak memerlukan objek, ia tetap memerlukan pelengkap tertentu untuk membentuk ayat yang lengkap. Bagi kata kerja aktif tak transitif tanpa pelengkap, ini lebih mudah difahami dengan cirinya yang boleh berdiri sendiri tanpa unsur yang melengkapinya. Sebagai contohnya, ayat Amin Agi Tido sudah lengkap tanpa apa-apa unsur yang ditambahkan selepas kata kerja tido. Selain itu, ayat perahu kami makaram juga dihentikan setakat kata kerja karam dan ayat itu lengkap tanpa ada penambahan perkataan lain selepas kata kerja tersebut. Namun begitu, ayat-ayat itu boleh dikembangkan lagi. Misalnya, ayat Amin Agitido boleh dikembangkan menjadi seperti Amin Agitido di rumah kawannya. Dalam hal ini, frasa sendi nama di rumah kawannya bukanlah unsur pelengkap kata kerja tetapi ia berfungsi sebagai keterangan atau maklumat tambahan kepada kata kerja berkenaan. Kata Adjektif Berdasarkan tata bahasa Dewan Nick Safiah et al. 2008, kata adjektif atau kata sifat merupakan kategori kata yang menjadi unsur inti dalam frasa adjektif dan boleh menjadi penerang kepada kata nama, kata kerja maupun kata adjektif. Kata adjektif terbahagi kepada sembilan jenis iaitu kata adjektif bentuk, cara, ukuran, jarak, sifat atau keadaan, perasaan, waktu, warna dan pacar indera. Berdasarkan jadual kata adjektif bentuk, kata bujur darampin telah mengalami perubahan fonologi dalam pengejaan. Perkataan bucu dalam bahasa Melayu standard telah berubah menjadi bucu dalam dialek Melayu Sarawak kerana berlaku perubahan bunyi vokal U kepada bunyi vokal O. Contoh ayat bagi kata bucu ialah Jagutnya bucu kedat telur yang bermaksud dagunya bujur seperti telur. Selain itu, Perkataan ramping telah mengalami pengguguran konsonan dalam dialek Melayu Sarawak iaitu konsonan ng telah digantikan dengan konsonan n menjadi ramping. Contoh ayatnya ialah ramping pinggang nembiaya yang bermaksud pinggang budak itu sangat ramping. Perkataan bulat pula tidak berlaku sebarang perubahan dalam bahasa Melayu standard dan dialek Melayu Sarawak. Berdasarkan jadual kata adjektif cara pula menunjukkan tidak berlaku perubahan dari segi ejaan bagi ketiga-tiga contoh perkataan tersebut. Contoh ayat bagi perkataan laju ialah laju najwa nyangembak motokar yang bermaksud laju betul dia membantu kereta. Perkataan laju, deras dan lincah mengekalkan bentuk asalnya dan tidak mengalami penyesaian morfologi dalam dialek Melayu Sarawak. Pada adjektif ukuran, perkataan kecil telah mengalami perbezaan dari segi ejaan dalam dialek Melayu Sarawak, iaitu ejaannya telah menjadi kecil. Konsonan L di belakang perkataan tersebut telah berubah menjadi konsonan K. Contoh ayat bagi perkataan kecil ialah kecil juga tubuh orang ya, yang bermaksud kecilnya badan orang itu. Perkataan besar dan rendah tidak mengalami sebarang perubahan. Kata adjektif jarak, perkataan jauh telah mengalami sedikit perubahan dalam dialek melayu Sarawak iaitu berubah menjadi jauh. Contoh ayat bagi perkataan jauh ialah rumahnya jauh dari sitok yang bermaksud rumahnya jauh dari sini. Kata dekat dan sebelah pula masih mengangkatkan bentuk asalnya dalam bahasa Melayu setiap adjektif sifatan atau keadaan. Ketiga-tiga contoh perkataan tersebut telah mengalami perubahan dari segi ejaan. Kata baik telah berubah menjadi baik, kata bocor telah berubah menjadi bocor dan kata lama telah berubah menjadi lama. Contoh ayat bagi kata baik ialah baik nah haji poden tok suka bersedekah yang bermaksud haji poden ini baik hati suka bersedekah. Kata adjektif perasaan. Kata marah telah mengalami perubahan dari aspek lexical. Kata marah telah ditukarkan sepenuhnya menjadi kata anok dalam dialek Melayu Sarawak. Perkataan tersebut mengalami pergantian morfem penuh kerana perkataan baru telah diperkenalkan bagi menggambarkan makna emosi yang ingin disampaikan. Contoh ayat bagi kata anok ialah kami kena anok bos bagi tek. yang bermaksud bagi tadi saya dimarahi oleh ketua saya. Bagi kata sayang dan geram pula, Ejaannya masih sama dengan ejaan dalam bahasa Melayu Standard adjektif waktu. Kata lewat mengalami perubahan dan telah ditukarkan sepenuhnya menjadi akhir dalam Dialek Melayu Sarawak. Kata ini mengalami pergantian morfem penuh. Contoh ayat bagi kata akhir ialah, Akhirlah kita balik tok mun kerja siap. Yang bermaksud, lewatlah kita balik ini kalau kerja belum selesai. Bagi kata awal dan lambat pula, ejaannya masih mengekalkan bentuk asal Kata adjektif warna, ketika kata contoh sebut telah menunjukkan perubahan dari segi ejaan yang ketara. Kata merah telah berubah menjadi merah kerana mengalami penyesuaian bunyi bagi melancarkan pertuturan masyarakat Melayu Sarawak dalam komunikasi harian. Perkataan tersebut mengalami perubahan vokal i kepada i. Contoh ayatnya, lewat jak merah baju pengantin ya, yang bermaksud merah sangatlah baju pengantin itu. Kata hijau pula berubah menjadi hijau, manakala kuning ber pula berubah menjadi kuning. Kedua-dua perkataan tersebut mengalami perubahan dari segi peguguran suku kata awal. Perubahan vokal dan pengguguran konsonan atau jati panca indera ialah perkataan yang menerangkan sesuatu yang dapat dirasai oleh lima indera iaitu deria sentuh, deria bau, deria pandang, deria rasa dan deria dengar. Berdasarkan contoh dalam jadual tersebut, ketika-ketika contoh di bawah aspek panca indera sentuh tidak mengalami perubahan morfologi. Ejaan bagi kata kasar, keras dan licin masih sama seperti dalam bahasa Melayu standard. Contoh ayat bagi kata licin ialah titik ya licin sebab banyak lumut. Ia bermaksud titik licin kerana banyak lumut. Walaupun ejaannya masih sama, tetapi cara penyebutan bagi ketiga-tiga perkataan tersebut adalah berbeza dalam dialek Melayu Sarawak. Contoh perkataan bagi aspek pacar indera bau, semuanya telah mengalami perubahan morfologi. Kata hanyir telah menjadi angin kerana mengalami proses pengguguran fonem awal H. Contoh ayat bagi kata angin ialah, kuat gila bau angin nembiak tok. Ia bermaksud, kuat gila bau hangit ketiak budak itu. Kata harum telah digantikan sepenuhnya menjadi wangi, manakala hanyir pula mengalami pengguguran konsonan H menjadi anyir. Dalam aspek pacar indera pandang, kata cantik telah berubah menjadi kaca dan hodoh menjadi jai. Kedua-dua kata tersebut telah menunjukkan berlakunya pergantian kata secara penuh kerana sangat berbeza dengan kata yang terdapat dalam bahasa Melayu standard. Contoh ayat bagi kata jai ialah ibu sebab mukanya jai kita simuk kawan dengannya. Yang bermaksud Jangan disebabkan mukanya hodoh, kamu tidak mahu berkawan dengannya. Ejaan bagi kata terang pula masih kekal seperti dalam bahasa Melayu standard. Dalam aspek Indra rasa, kata lazat telah berubah menjadi nyaman kerana mengalami pergantian kata secara penuh, manakala kata pahit pula telah menjadi pahit, iaitu berlaku pengukuran bagi konsonan H di tengah kata itu. Contoh ayat bagi kata pahit ialah ubat batuk tok nam pahit, yang bermaksud ubat batuk ini memang pahit. Kata masin pula masih kekal ejaannya, seperti dalam bahasa Melayu standard. Dalam aspek pacik Indra dengar pula, kata nyaring telah menjadi nyerin, kata garau telah menjadi garau, dan bising telah menjadi bisin dalam dialek Melayu Sarawak. Kata nyaring telah mengalami pergantian vokal A kepada I e dan penguburan konsonan G di hujung kata. Kata garau telah mengalami pergantian vokal AU kepada O, manakala kata bisin pula telah mengalami penguburan konsonan G di belakang kata tersebut. Contoh ayat bagi kata nyaring ialah, Mun masang derioya, jangan nyerin gila, takut ngacau an anak nak tidur. Yang bermaksud, Janganlah pasang radio itu terlalu nyaring kerana boleh mengganggu anak-anak hendak tidur Kata tugas Kata tugas hadir dalam frasa, klausa atau ayat yang mendukung tugas seperti penghubung, penerang, penentu, penguat dan lain-lain Untuk bahagian ini, saya akan menghuraikan tentang kata hubung, kata seru, kata seninama, kata bantu dan pencontoh bilangan yang terdapat dalam Dialek Melayu Sarawak Kata hubung, kata hubung berfungsi untuk menyatukan dua binaan klausa atau ayat bagi membentuk ayat majmuk. Contoh penggunaan ayat bagi perkataan agi, rumahnya dah lah kaca, bersih agi ya. Bagi perkataan waima, contoh ayat, nang berani nembiak ya, waima banyak masalah, si juaknya mau nyerah diri. Kata seru, Kata seru ialah kata yang berperanan untuk menyatakan perasaan tertentu seperti sayang, marah, kagum, sedih, kesal dan lain-lain. Contoh ayat bagi Nah. Nah, kami beri jangan kita baju to. Nah dalam ayat tersebut menzahirkan emosi, keikhlasan dan kegembiraan semasa memberikan sesuatu benda. Kata seni nama. Kata seni nama ialah perkataan yang berada di hadapan kata nama atau frasa nama. Berikut merupakan contoh jadual kata seni nama yang terdapat dalam DMS. Contoh ayat bagi pasal. Gagau semua orang kelakar pasal kapal pulau kijang karam. Kata senama pasal digunakan untuk merujuk kepada hal atau perkara yang hendak dibincangkan tu. Kata bantu berfungsi untuk menerangkan kata kerja dari segi masa dan aspek. Kata bantu aspek cenderung berkaitan dengan masa. Contohnya, aku baru jak sampai nak diat orang berlomba perahu di Meran. Kata bantu ragam sering berkaitan dengan perasaan. Contoh ayat, kami dapat ngabis baca sige novel to tiga hari jak. Perkataan dapat di sini menyatakan keupayaan seseorang melakukan sesuatu. Penjodoh bilangan. Penjodoh bilangan merupakan kata yang bertugas untuk membilang sesuatu seperti benda dan lain-lain. Contoh ayat, kuntum bunga udah diambil emak pakai molahnya air mawa. Kata bilangan kuntum, khas digunakan untuk bunga. Kata penguat, kata penguat digunakan bagi, umat yang maksud, ya dalam kata adjektif. kata ini terbagi pada tiga jenis iaitu kata pengawal harapan, contoh kata paling agak, kata penguat belakang, contoh kata kali, benar dan kata penguat bebas, contoh kata gila dan sungguh penegas kata penegas iaitu kata, yaitu, kata yang, yang digunakan bagi memberi penekanan pada bahagian tentu dalam ayat kata ini juga disebut sebagai partikel tiga contoh kata penegas dalam dialek Malaysia Sarawak iaitu lah, indah, dan kata nafi kata kata nafi digunakan bagi menafikan atau menidakkan seseorang atau suatu bahan kata ini adil sebelum prosa dua contoh kata nafi dalam dialek Melayu Sarawak yaitu bukan dan si akhir sekali kata pembenar kata pembenar digunakan untuk membenarkan suatu pertanyaan contoh kata pembenar dalam dialek Melayu Sarawak yaitu au benar dan ya Kesimpulannya, kajian terhadap golongan kata dalam dialek Melayu Sarawak merupakan usaha ilmiah yang signifikan dalam memelihara dan mendokumentasikan kekayaan warisan linguistik negara kepelbagaian struktur dan fungsi golongan kata dialek ini bukan sahaja memperlihatkan perbezaan linguistik yang ketara berbanding bahasa Melayu standard tetapi turut mencerminkan nilai pemikiran identiti dan budaya masyarakat pelbagai etnik di Sarawak oleh itu pemahaman yang mendalam terhadap aspek ini amat penting dalam meningkatkan penguasaan bahasa selain menyumbang kepada kajian dialektologi tempatan langkah ini bukan sahaja membantu dalam usaha memelihara warisan bahasa malah memperkaya khazanah ilmu bahasa Melayu secara keseluruhan